بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى بأثره pada ali da'watih wa stanna bi sunnatihi ila yaumiddin annab. Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita diberikan kesempatan dan juga nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu di dalam majlis ilmu. Itulah pada membahaskan kitab Al-Bidayah wa Nihayah Karangan Al-Imam Abu Ab Al-Imam Abu Al-Fida Ismail bin Umar Ibn Kathir Al-Dimashqi Al-Shafi'i Rahimahullahu Ta'ala Kita meneruskan perbahasan kita berkenaan dengan kisah Khatibul Anbiya Nabi Allah Shu'aib alaihi salam itulah apa yang dikatakan oleh Imam Ibn Kathir rahimahullah berkenaan dengan isu ha, yang dihadapi ataupun uh, dakwah ha. Nabi Shu'aib alaihi salam dan isu utama masalah utama ha, masalah utama yang berlaku krisis ataupun korupsi yang berlaku di dalam kalangan penduduk Madian dan juga <coughs> bangsa Madian. Kata Imam Ibn Kathir rahimahullah wa kanu min aswa'in nasi muamalatan. Maka ini adalah orang yang paling buruk. Ha? manusia yang paling buruk muamalahnya. Ia berkhasun al-mikyal wal-mizan Ini mereka telah, uh, curang ya, eh, dalam takaran Dan juga timbangan Wa yutafifu fihi ha, Dan mungkin ini curang ya. Eh, kita kata apa Mereka uh, curang ya. Eh, eh, dalam takaran dan juga eh, timbangan <tog> uh, <tog> <coughs> Baik. Ya khuduna bizza'ili wa yarfa'una bin naqisi. Mereka mengambil uh, tambahan dan memberi ataupun uh, apa dia memberi dengan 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 sesuatu yang kurang. <coughs> mengambil harta benda orang dengan dengan tambahan ya khuduna bizza'ili wa yarfa'una bin naqisi. Apabila mereka memberi Maka mereka memberi dengan Kekurangan Timbangan takaran <coughs> Itu kita kata uh, Yutafifu nafihima Faba'ath Allah fihim rajulan minhum wa huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam shuaib alaihi salam shuaib alaihi salam Maka Allah pun mengutuskan di kalangan mereka itu seorang lelaki di kalangan mereka. Dan dia adalah Rasulullah, utusan Allah Shu'aib alaihissalam. Fada'ahum ila ibadatillahi wahdahu la syarikalah. Jadi Nabi Shu'aib alaihissalam menyeru mereka kepada mengabdikan diri kepada Allah semata-mata dan tidak ada sekutu baginya. Maknanya, dakwah tauhid. Ha? Berlaku korup korupsi dalam masyarakat, sama ada uh, kita kata, ianya berkait dengan uh, sistem ataupun muamalah manusia yang yang berlaku uh, korupsi, ya? yang berlaku kita kata penyelewengan, tetapi tetap Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan para Nabi dan Rasul untuk berdakwah kepada tauhid. Apa sahaja masalah yang berlaku dalam masyarakat, maka dakwah tauhid itu adalah dakwah yang menjadi tunjang kepada seluruh seruan. Yang ini kita mengajak kepada Allah Subhanahu Taala dan tidak mempersekutukannya dengan sesuatu apapun. an antaati hadhi alafail alqabiha min baxti alnasi ashiyahum wa ikhafatihim lahum fi subulihim wa turqatihim. Maka Nabi Allah Shu'ayy melarang mereka, menegah mereka daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang buruk Itulah perbuatan-perbuatan yang menzalimi manusia ha? mengurangkan uh, timbangan ataupun barang-barang uh, yang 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 apa dijual beli dan perbuatan mereka yang men, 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 menakut-nakutkan manusia di jalan-jalan mereka di jalanan-jalanan <coughs> mereka menyekat jalanan fa amanabihi ba'dhum wa ba kafara aktsaruhum Maka berimanlah dengannya sebahagian di kalangan mereka dan kufurlah majoriti di kalangan mereka. Hatta ahallallahu bihimul ba'sa syadid wa huwal waliul hamid kama qala ta'ala. Sehinggalah Allah menurunkan kepada mereka azab yang sangat pedih dan dia adalah Allah al-waliul hamid. Penolong yang maha terpuji كما تعالى وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم كفاد مدين كم يتسكن شعيب أخوة أخوة النسب بسدراء نسب Persaudaraan, nasab. Bukan persaudaraan dalam iman. ia ukhuwah Islam atau ukhuwah iman bukan tapi ukhuwah ukhuwahutun nasab sini ada sesuatu yang tarif sesuatu yang halus yang boleh kita perhatikan Allah Subhanahu wa taala mengutuskan para nabi dan rasul ini satu faedah yang nafisah satu faedah yang halus faedah yang halus kita saya suka faedah-faedah yang halus ni sebab perkara tersebut ramai yang mungkin tak perasan ataupun kita kita pun tak perasan tetapi perlu diulang-ulang perlu ditengok ditinjau di, bau banyak kali baru kita akan dapat faedah faedah ataupun disebut ta'rif taraif perkara yang halus agak ah, ah, halus maksudnya kita nak dapat kita kena perhati betul-betul baik kat sini kita boleh dapat satu faedah yang halus Allah kata wa ila madiana akhahum Kepada Madian kami utuskan saudara mereka Syuaib Allah Subhanahu wa taala tahu tak Madian ini telah berlaku korap Allah taala tahu Allah tahu tak Madian ini telah ter ter terlibat dalam penyelewengan dalam akidah dan juga penyelewengan dalam muamalah mereka dengan manusia Allah tahu Sebab tu Nabi Shu'aib uh, salam tetap berdakwah kepada mereka dengan dakwah tauhid. Allah tahu tak mereka ni terjebak dalam kesyirikan? Allah Taala tahu. Allah tahu tak mereka ini terjebak di dalam kekufuran? Allah Taala tahu. Dan Nabi Shu'aib pun tahu mereka ini telah terjebak dalam kekufuran. Mereka ini telah terjebak di dalam kesyirikan, telah terjebak di dalam kezaliman terhadap manusia. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak memutuskan Ukhuwatun nasab. Persaudaraan dari sudut nasab antara mereka dengan Shu'aib alaihi salam. Allah tetap tu sebut wa ila madiyana akhahum shu'aiba. Allah tak kata wa ila madiyana rasulan atau nabiyan minni shu'aiba. Tak. Allah kata kat sini wa ila madiyana akhahum shu'aiba. Bahkan semua ayat-ayat yang Allah Ta'ala cerita pasal Nabi-Nabi dan Rasul yang diutuskan sama dia punya siap. Wa ila thamud akhahum salihah. Kepada thamud kami utuskan saudara mereka salih. Wa ila adin akhahum hudah Kepada kaum ad kami utuskan kepada mereka saudara mereka hud. Apa maksud saudara, -saudara di sini? Dan kenapa? Allah Ta'ala tekankan di sini dengan menyebut akhahum. Kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak tegaskan atau Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak, nak nak khabarkan kepada kita di dalam dakwah para nabi dan rasul bukanlah kita katakan kesemuanya itu adalah seruan dakwah itu dibina di atas permusuhan. Bukanlah seruan dakwah itu dibina di atas al-hajru wa taqatu'. Seruan dakwah tidak dibina di atas dasar memboikot dan juga bermusuh. Ini penting. Seruan dakwah tidak dibina di atas dasar al-hajaru waltaqatu' walbughd walkaraha seruan dakwah tidak dibina di atas dasar kebencian seruan dakwah tidak dibina di atas dasar memboikot boikot memboikot seruan dakwah tidak dibina di atas, di atas dasar putus memutuskan hubungan antara satu sama lain sebab itu Allah kata wa ila madyana akhahum Shu'ayba, Ai ukhuwatun nasab. Allah Taala still sebut ukhuwatun nasab. Still sebut persaudaraan dari sudut nasab walaupun mereka kafir. Subhanallah. Subhanallah. Walaupun kaum Madian itu kafir, mensyirikkan Allah, melakukan korupsi di dalam muamalah mereka sesama manusia, tetapi Allah tidak membuang penyebutan persaudaraan itu walaupun mereka kafir. Sebab apa? Sebab kita sebut tadi. Da'wah dibina di atas dasar. Ar-Rahmatu wal-Nasihatu wal-Rifqu wal-Lin. Da'wah itu dibina di atas dasar rahmat dakwah itu dibina di atas dasar nasihat nasihat kita nakkan kebaikan kepada kaum yang kita dakwahkan dakwah dibina di atas dasar hidayatun nas untuk memberikan petunjuk kepada manusia dakwah dibina di atas dasar apa di atas dasar persaudaraan ukhuwah ini kalau orang kafir ini kalau kaum yang kafir pun Allah Taala sebut macam ni. Bayangkan kita berdakwah dengan saudara Islam. Kita berdakwah dengan kawan kita, kita berdakwah dengan sahabat kita, kita berdakwah kepada orang Islam. Tetapi golongan hari ini Sebahagian syabab, sebahagian golongan yang menisbahkan diri mereka kepada salafi, la yafqahuna hadha. Mereka tak faham benda ni. Mereka tak faham. Dakwah mereka dibina di atas dasar pemusuhan. Dakwah mereka dibina di atas dasar kebencian. Dakwah mereka dibina di atas dasar al-hajr wa taqatu' wal dawah dibina di atas dasar boikot memboikot dawah dibina di atas dasar membenci kebencian boikot memboikot kalau ini Allah Taala kata dekat kaum madian siapa kita

Idhaba ila fir'aun. Pergilah kamu berdua kepada Firaun. Siapa Firaun? Orang yang paling kafir di atas muka bumi ketika itu. Orang yang paling menentang Allah di atas muka bumi ketika itu. Orang yang paling kufur kepada Allah. Orang yang berani mendakwa dirinya sebagai Tuhan. Anna rabbukumul a'la kata dia. Kata Fir'aun. Akulah Tuhan kamu yang tertinggi. Kemuncak kekufuran. Kemuncak kezaliman. Tetapi Allah still suruh apa? Faqula lahu qawlan layinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhshah. Katakanlah kamu berdua kepadanya Kepada Fir'aun Dengan perkataan yang lembut Moga-moga dia mendapat peringatan Dan moga-moga dia takut kepada Allah Al-aslu fi da'wati Al-rifku wal-lih Betul Kalau kita buka dalam kitab-kitab Usulul da'wah khususnya usulul da'watus usulud da'watis salafiyah usul da'wah salafi prinsip dakwah salaf prinsip dakwah Islam kerana apa yang kita katakan dakwah salafi itu dakwah Islam bukan benda yang asing prinsip dakwah salafi prinsip dakwah Islam asal bagi dakwah ar-rifqu wal hendaklah dengan penuh kehalusan dan juga penuh kelemb ke ke kelembutan. Arif Ar Qawalli. Ini dalil dia. Ini asal. Siapa tolak asal ini? Isat. Berbeza dengan golongan Sebahagian mereka yang menisbahkan diri mereka kepada salafi. Mereka tahu usul ni. Mereka tahu asal ni. Tetapi mereka tak praktikkan. Asal dakwah mereka adalah Al-Ghidhatu wa Shiddah. Keras dan juga tegas dan juga keras. sedangkan kita tak kata asal bagi dakwah bukan keras dan bukan ridah dengan syiddah bukan keras dengan tegas bukan asal bagi dakwah kelembutan kehalusan ketegasan dan juga kekerasan ada dua syarat baru boleh syarat pertama tahqiqul kudrah mesti ada kemampuan mesti ada kemampuan maksud kemampuan di sini dari sudut ada kekuasaan ada kedudukan ada pengaruh tahqiq al qudrah yang kedua syarat kedua mestilah intifa'ul mafasid mesti ternafi kerosakan-kerosakan kalau ada dua syarat ni barulah kita apa boleh tegas dan juga keras ataupun kita kata tegas dan juga Ghilzatu wa shiddah. Dan kita tak nafikan bukan dakwah ni bukan selamanya dalam keadaan kita kata apa? Arif Qualin. Ada keadaan-keadaan. Tetapi dia ada syarat. Asalnya memang Arif Qualin. Tak kira. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala kata kat Nabi Musa dengan Harun, Fir'aun kot. Kamu kena berkata dengan penuh keharusan. Qawlan layinan. Dengan lemah lembut. Fir'aun kot. Takkanlah saudara kita, saudara kita yang buat salah sikit lagi teruk daripada Fir'aun. Takkanlah kita nak berdakwah dengan saudara kita yang Islam yang mungkin tersalah, yang mungkin ada kekurangan. Takkanlah dia yang Islam ni lagi teruk daripada Fir'aun. Cuba fikir. apatah lagi kalau ia melibatkan pendakwah, melibatkan ulama, melibatkan masyayikh, melibatkan orang-orang yang berdakwah, orang-orang yang ada ilmu, orang-orang yang menjadi guru-guru agama. Orang-orang yang menjadi pendakwah-pendakwah, pendakwah sunnah, pendakwah yang mengajak orang kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takkanlah mereka ni lagi teruk daripada Firaun. Sahabat-sahabat kita yang terkeliru, ada kesalahan, ada kekeliruan. Takkan terus kita nak lupa bahawasanya asal bagi dakwah ini Arif Qualin. Takkanlah kawan kita sepengajian dengan kita yang buat salah tu, dia lagi teruk daripada Fir'aun. Kalau Fir'aun yang teruk tu pun, kena berlamah lembut. Allah perintah Nabi Musa dan Harun, فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيْنًا Takkanlah saudara kita yang Muslim, yang Sunni, yang Salafi juga lagi teruk daripada Fir'aun. Malakum lakum kaifatah kumun. Macam mana? Kita menghukum orang. Sebab itu ini kena faham. Kita kat, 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 kat Yayasan Ta'lim Ta kita ada subjek usul dakwah. Dalam diploma yang di kelompok. Patutnya sahabat-sahabat ni kena masuk kelas ni. Belajar usul dakwah. Bukannya sombong. Tak mau belajar. Nak berdakwah tapi tak mau belajar cara dakwah. Susah tu. Sebab tu wajib pada orang yang nak terlibat dalam medan dakwah, wajib untuk dia mempelajari usul dakwah. Kalau dia tak belajar usul dakwah, kerosakan yang dia akan buat lebih besar berbanding kebaikan dan manfaat yang dia dapat. Tak ada. Dia bukan mendak berdakwah kepada kebaikan, berdakwah kepada keburukan dan kerosakan. Dah. Ini memang kita kata tahap wajib dah. Orang yang nak berdakwah. Wajib dia belajar usul dakwah. Wajib dia belajar manhaj dakwah. Prinsip-prinsip dakwah. Dia wajib belajar. Kalau dia tak belajar, dia akan buat kerosakan banyak. Ambil. Subjek. Bukan kita nak suruh mengaji kat YT saja. Boleh boleh minta. Ha, kalau kata tak mau join diploma dekat YIT. Tapi boleh kan rasanya kalau nak ambil satu subjek je. Ambil subjek saya nak belajar subjek usul dakwah. Sebab memang kita kata subjek-subjek macam ni kurang. Orang hari ni dia nak berdakwah tapi tak keti Sebenarnya sombong. Dia tak mau belajar dulu usul dakwah, prinsip-prinsip dakwah. Kemudian dia terus terjun dalam bidang dakwah tanpa ilmu. Maaf anda cakap. Ramai orang macam tu. Majoriti. jahil tentang usul dakwah dan itu yang kita lihat hari ini banyak kerosakan-kerosakan yang berlaku bila orang-orang macam ni yang jahil yang tidak ada ilmu tidak mahu belajar bukan bukan jahil tak mahu belajar jahil lah sombong Kalau kata tak mau ambil usul dakwah tak mau tak mau masuk katakan katalah uh, apa tak mau nak ambil subjek dekat YT lah diploma YT ni kan nak ambil tempat lain tak baik tapi cari ataupun buat request buat request daripada asatiza tolong ajar kami usul dakwah daripada kami duk terkapai-kapai tenggelam nanti itu yang kita lihat hari ni orang ramai nak berdakwah tetapi mereka tak belajar. Ini satu benda yang kita kena tegur. Mereka beranggapan, okey kita belajar akidah cukup. Kita belajar manhaj cukup. Sebab itu mereka jadi kaku bila masuk dalam bidang dakwah. Dan masuk dalam bidang dakwah, masuk dalam lapangan dakwah, dia jadi apa? Bukan berdakwah dia jadi bermusuh dengan orang. Jumpa orang sana boycott, jumpa orang sana sesat, jumpa orang sana bid'ah, jumpa orang sana fasik, jumpa orang sana kafir. Jumpa sahabat-sahabat dia juga, saudara-saudara juga. Sebab apa? Sebab jahil tentang usulul dakwah. Kena kena ada subjek ni. Khusus untuk orang yang nak masuk dalam lapangan dakwah. Yang tu yang kita tengok tu dakwah sambil berhibur, dakwah sambil apa buat lawak, dakwah sambil uh, mem, apa berpeluk-peluk dengan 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 pelaku maksiat, dakwah sambil pergi ke disko, dakwah macam-macam dakwah. Sebab jahil, tak tahu apa prinsip dakwah. Tapi tak tahulah kat tempat-tempat pengajian ni tak ada lagi lah buka yang orang request buka subjek dakwah ni. Kecuali yang anda tahu dekat YT ada. Usul dakwah. Anda tak tahu ada lagi ke tak. Kena-kena confirm balik dengan admin. Diploma. Yang anda tahu anda pernah ajak. Di situ itu eh, subjek subjek tu kan. Kalau tak ada Kena adakan balik. Sebab ini memang kita nampak kekurangan disebabkan oleh orang tak tahu sul dawah. Orang tak tahu apa tujuan dakwah. Dia, dah, dia dia tak boleh dakwah ni kalau kita masuk semangat saja tak boleh. Dia rosak. Apatah lagi kalau orang yang baru kenal manhas salaf, baru kenal sunnah dia terus nak masuk dalam dakwah, tak janganlah. Percayalah cakap ana orang macam ni akan bawa kerosakan yang lebih. Dia bukan bawa perbaikan, dia bukan bawa islah, dia bawa kerosakan yang lebih. Jadi so, ini kita nak nasihat pada orang-orang yang terlibat secara langsung dalam dakwah. Dakwah ni bukan dibina di atas dasar boikot memboikot. Dakwah bukan dibina di atas dasar pemusuhan. Dia kena kenal awal-awal kena salah tu dia tahu. Dia terus belajar apa? Larangan duduk dengan ahli bidah, ah, kemudian dia pun jadilahkan benda tu sebagai asal. Satu-satunya asal tetapi dia membuang asal-asal yang lain. Ni salah. Yang ni yang dikatakan oleh Sheikh uh, apa dia mufti uh, Madinah, Al Sheikh Saleh Al Suhaimi. Kemudian Masyaikh-masyaikh seperti Sheikh Ibrahim Al Ruhaili, kemudian ulama-ulama kibar. Sebutkan kerana punca Ha, punca berlakunya kerosakan dalam saf barisan ahli sunnah sendiri kerana kurangnya subjek ataupun kurangnya pengetahuan mereka tentang usul-usul jahil tentang maqasid syariah, jahil tentang usul-usul yang kita sebut tadi, usul dakwah dan sebagainya. Belajar pun malas, tiba-tiba dekat Facebook tu dia macam mujtahid mutlaklah. Ana berpendapat Syekh Fulan itu tidak sesuai. Oh, suka hati dia. Ana berpendapat Syekh Fulan bin Alan ini telah terjebak di dalam bid'ah murjiah. Ui, dia pun tak. Dia pun tak tahu usulul iman, masalah iman pun tak tahu secara terperinci. Tiba-tiba, Syekh yang mengajak puluh-puluh tahun. Itu dikira sebagai ahli bid'ah. Itu sebagai ahli. guru-guru asatizah ni. 24 jam mengajar. Kelas ada yang free. Ada kelas yang komitmen. Perlukan komitmen. Bukan nak kata apa. Hak komitmen punya kelas pun tak datang. Kelas free pun tak datang. Tak join. Tapi-tapi dia di media sosial dia lah yang paling. Paling sunnah sekali. Paling salafi sekali lah. Sampai semua tak ada, ada orang yang salafi. Melainkan dia dengan geng dia. itu sikap. Nah, admin YT cakap masih ada subjek usul dakwah. Tak bukan anak kita kita nak bagi tahu pasal kita kata ini yang kita nampak. Pasal tak mengaji usul dakwah. Tak mengaji usul dakwah. Punca dia. Pasal kita kena ada inisiatif lah. Kalau kita nak masuk dalam panggilan dakwah, kita tahu lah dakwah macam mana. Apa dakwah tu? Sebab tu tak, tak kalau kalau macam tu sia sialah ha? Universiti-universiti letakkan apa? Subjek usul dakwah. Bidang dakwah. Kami asatizah yang belajar di Madinah, ada. Kami kuliah usul, dakwah wa usuluddin dakwah dulu baru usuluddin. <laughs> so usul dakwah wa usuluddin. Pasal apa? pasal tujuan usuluddin tu untuk dakwah. Bukan tujuan kita belajar usuluddin, bukan tujuan kita belajar akidah ni untuk kita seorang-seorang je jadi salafi. Bukan tujuan kita seorang-seorang je jadi, jadi sunnah. Kita seorang-seorang je nak masuk syurga. Geng kita saja nak masuk syurga, orang lain kita nak masuk neraka belaka bukan. Dakwah, tujuan dia dakwah. Dakwah. Hidayah nas. Kita nak bagi petunjuk dekat orang. وإلى مدينا أخاهم شعيبة إنها فائدة فائدة دعوية الله تعالى قال تعالى وإلى مدينا رسول رسولا مني أتقول نبيا مني شعيبة ولا بو يتو بتقول تبي الله قالت أخاهم شعيبة سباب سباب. يكيسيني الله تعالى ناسبوق تنتع دعوة kalau nak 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 lebih terperinci kalau betul-betul kita ikhlas nak berdakwah nak berdakwah tu nak betul-betul sampaikan kepada orang betul-betul nak pastikan dakwah kita tu berjaya sampai kepada mad'u orang-orang yang kita sasarkan dan suruhkan tak salah kita mengeluarkan sedikit tenaga uh, wang ringgit kita untuk kita laburkan untuk dakwah ini dia bab nak apa macam mana nak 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 naikkan sale perniagaan dia, dia sanggup duduk dekat seminar-seminar, bayar ribu-ribu pun tak apa. Tapi bab nak ajak orang kepada dakwah, nak ajak orang kepada tauhid, nak ajak orang kepada agama, dia kedekut-kedekut. Ha, ni tak kena Eh, nak ambil ke tak ni? Pasal dia, dia nak dakwah. Patutnya dia kena belajar lah. Ataupun walaupun dia tak mau, dia tak, dia, kita kata tak semua orang bukan semua orang lah boleh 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 kita kata apa terus-terus terjun dalam lapangan dakwah tapi sebenarnya hakikatnya bila kita dah bermuamalah dengan manusia ni kita automatically kita dah terlibat dalam dakwah sebab dakwah ni tanggungjawab wajib kepada kita semua bila kita dah ucap la ilaha illallah muhammadur rasulullah dua kalimah syahadah ni menuntut kita untuk berdakwah sebenarnya wajib kepada orang Islam Apatah lagi kita dalam situasi, dalam keadaan yang sudah jauh daripada petunjuk Nabawi. Sudah jauh daripada zaman kegemilangan generasi yang terawal dalam Islam. Generasi salafus salat, kita dah jauh. Dan banyak fitan. Banyak kerosakan. Sudah tentulah lebih lebihlah kita ni dituntut berpuluh-puluh kali ganda untuk belajar usul dakwah. Wajiblah ke atas orang yang nak terlibat dalam bidang dakwah ni wajib. Dia bukan pilihan. Dia tak ada kata, alah aku dakwah pandai lah. Aku pandai menulis dekat Facebook. Aku pandai, alah setakat nak tulis dekat Facebook, aku boleh. Ha, Tengok, Dia ada sombong tu. Alah tak payah je kelas ni. Dengar-dengar ha? Dengar -dengar je dekat video dekat YouTube, terus aku boleh dakwah. Tak. Siapa kata? Sebab itu ini yang menyebabkan ramai orang yang dia masuk dalam lapangan dakwah, dia jadi perosak dalam dakwah. Perosak dalam dakwah. Penting. Kena ada orang yang ingatkan. <tuh> tu yang jadi pening tu. Jadi pening. Akhir sekali dia bermusuh dengan saudara sendiri, sahabat sendiri. Keluarga sendiri. Sebab apa? Sebab salah. Kan? Eh? Ha, bukan semudah kita baca ayat Quran tu, oh habis kita tengok semua orang rosak, kita seorang lah. Akulah macam Nabi Shu'aib. Ah, habis aku nak lawan semua orang. So, aku nak tertarik dengan kataan seorang syekh. Dia kata apa? Kamu jangan jadi rembu dalam dakwah. Kamu jangan jadi hero. Kamu jangan cuba nak jadi rembu. Rembu ni dia bertindak sendirian. Ha, dia pakai apa? kain kat kepala dia, dia ambil pisau, kemudian dia nak pergi serang orang. Nak jadi rembu. Masuk dalam hutan, dia seorang-seorang pergi. Atau nak jadi hero lah. jangan. Bukan macam tu. <laughs> Bukan macam tu. Baik, itu berkenaan dengan faedah da'wiyah. Da eh. eh. Kalau kita uh, apa dia rasa uh, apa dia perlu request minta bukannya kita buat dek je Minta untuk dia ajar. Minta buka kitab. Sama. Dia lebih, dia sama penting. Sama level dengan akidah. Sebab bila kita dah mengaji akidah, apa kita nak buat? Kita nak dakwah lah. Adakah betul cara dakwah kita? Kadang-kadang kadang-kadang orang yang ter, ter, terjebak dalam media, unit-unit media dakwah ni pun, ha, ini, ini sebenarnya orang-orang macam ni lah yang dia kena labur sedikit duit, laburkan sedikit masa untuk pergi menuntut ilmu dakwah. Dia bukan buat kering. lah, tak apa. Dakwah ni kita hentam je. Kita masuk je. Ha? Dia, itu yang jadi dakwah ala samsing. Ha, Facebook. Ha. Serang orang situ. Serang orang ni. Attack peribadi orang tu. Eh, itu perangai. Perangai ahli bid'ah. Tak tengok tengok aswaja. kan Aswaja ahli bid'ah apa semua tu. Memang itu perangai mereka. Buat apa kita nak ikut. Serang peribadi orang. Serang peribadi pendakwah tak tersebut Tak payah jadi macam mereka Kalau tak kita dengan mereka sama je Kalau kita tak ada ilmu Kita tak ada takwa tak ada adil Tak ada insaf Sama je lah kita dengan Alibid ah, Tak ada beza buat apa Hampa duk dakwah kami salafi Kami sunnah Cukup sama je Anda boleh cakap Kebanyakan yang kita tengok dekat media sosial tu Post-post yang Orang-orang yang mengaji post Kebanyakannya tak lepas pun Kalau kita mengaji usul dakwah, kita tahu. Ha, orang yang buat macam ni, macam ni, macam ni sebenarnya salah. Sebenarnya tak betul. Ha, barulah kita akan muhasabah. Allah musta'an. Tapi orang masalahnya tak mau mengaji. Tak mau mengaji. Eh, dia nak masuk dakwah tapi dia nak buat. Cara sendiri tak boleh ul hadhi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ni Allah dah kata dah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah perintahkan katakan wahai Muhammad hadhi sabili ad'u ila Allah ala basiratin inilah jalanku aku berdakwah kepada Allah menurut ataupun di atas basirah mesti kena ada ilmu basirah maknanya ilmu bukan sangkaan. Bukan rasa-rasa, bukan semangat. Orang yang berdakwah hanya ber, berbekalkan dengan hamasah, ber, berbekalkan dengan semangat, dia tak akan berjaya. Bahkan akan membawa kemudaratan yang lebih pada diri dia, pada orang lain. last sekali tak tahu kita dia dakwah pada apa. Dia akan tersesat. last sekali dakwah ajak kepada orang, ikut dia. Dan sekali dakwah apa? Himpun duit orang saja. Ha, itu yang jadi tu. Dakwah dia mengajak orang untuk derma dekat dia. Ha, itu je. Dakwah dia mengajak pada ha, kita ha, ni geng aku, ni geng kita. Dia buat salah ke, dia buat apa ke, geng kita tetap geng kita. Ha, itu da, jadi dakwah samsi. Anda cakap betul kata banyak kebanyakan orang yang terlibat dalam dakwah khususnya di Malaysia ni kecuali yang Allah rahmati Kebanyakan dia mereka dah masuk dakwah ni dengan macam-macam unsur. Semangatnya, bid'ahnya lagi. Kemudian dengan kepentingan dunianya lagi. Dakwah dengan entertainment, dakwah hiburan, dakwah buat lawak, dakwah gini, dakwah itu, dakwah black-black semua. Semuanya tak ada ilmu, jahil. Kecuali yang Allah rahmati, illaman rahimarabb. Kecuali yang Allah rahmati, itu sahaja tapi sedikit. Sedikit. Kebanyakannya tak pun. Tak mengaji pun. Kalau tak apa cukup lah aku follow ustaz dekat Facebook. Aku follow ustaz dekat Twitter cukup ah buat apa aku nak pergi. Ha? Tapi hak ah, ni yang yang banyak buat rosak ni. Bergaduh dengan orang sana, bergaduh dengan orang sini sana Kenapa nak dakwah. Dakwah tu jadi macam lapangan apa? Macam kita kata jadi budaya samsing pula. Kita duk ingat dulu hak duk gaduh semua orang ni ni apa ahli bidah ah aja. Jangan ni ahli sunnah pun Bergaduh dengan orang ke. Bukan, bukan kita bergaduh apa, bergaduh tu tak ada akhlak. Bergaduh tu style munafik punya. Style munafik ni apa? Zalim, berlaku zalim. Attack orang sana, attack saudara sini, sangka buruk dengan orang tu. Sahabat sendiri, saudara sendiri. Wa idha khasama fajarah. <tuh> tanda-tanda munafik. Bila dia bergaduh bertelingkah dia bersikap fajir, jahat. Ajak geng, jom, jom semua kita attack dia punya uh, komen dia. Oh, kat Facebook kan selalu itu. Kita orang depa ingat kita tak tak kita dah lama guna Facebook. Kita dah lama guna media sosial. Kita tahu perangai. Jadi samsih. Wallahu musta'in. Dan sebab itulah tak berkembang. Tak berkembang. Orang kita kata apa? Tak berkembang lah. Wah. Kita duk ingat kita syok sendiri. Kita rasa ramai kan. Tapi rupa-rupanya. Tak. Orang lari. Yang ramai tu mungkin orang ikut orang lain. Kemudian kita tak tak boleh semudah. Oh tak apa orang tak ikut. Sebab memang dakwah Nabi dan Rasul ni sedikit orang yang ikut. Memanglah tapi adakah kita telah melaksanakan prinsip-prinsip yang digariskan oleh para Nabi dan Rasul yang digariskan oleh Allah Subhanahu taala dalam dakwah mereka? Tak, kita yang kurang. Memang kita kurang. Jangan kita nak beranilah compare dakwah kita dengan dakwah para Nabi dan Rasul. Jangan kita tajarruk. Jangan kita berani. Kita kena sedar diri dakwah Nabi dan Rasul penuh dengan hikmah. Penuh dengan akhlak. Penuh dengan ilmu wal basirah. Dakwah kita penuh dengan emosi. Penuh dengan per permusuhan. Penuh dengan kebencian. Penuh dengan sikap dendam. Penuh dengan qil waqal kata-kata nista. Penuh dengan apa? Kejahilan. والعياذ بالله. الله المستعان. بيت ايات سوره العراحين. وإلى مدين اخاهم شعيبا. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره قد جاءتكم بينه من ربكم وهيك كوم تنبي شعيب اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ثم الله الله Tiada ilah bagi kamu selainnya. Tiada ilah yang berhak disembah melainkan dia. Tiada sembahan bagi kamu yang berhak kamu ibadahi melainkan dia. Qad ja'atkum bayyinatum min rabbikum. Sesungguhnya telah datang kepada kalian dalalatun wa hujjatun wadihah. Petunjuk-petunjuk, bukti-bukti. Hujjah yang sangat jelas wa burhanun qati'un 'ala sidqi ma ji'tukum bihi wa annahu dan juga bukti-bukti yang memutuskan akan kebenaranku akan kebenaran apa yang aku bawakan dan apa seruan yang aku diutuskan dengannya wa huwa ma ajra Allahu 'ala yadayhi الْمُعْجِزَاتِ الَّتِي mujizat allati lam tunqal dan ianya adalah apa yang Allah Ta'ala jalankan kat di, di atas kedua tangannya Iaitulah apa Berupa mu'jizat-mu'jizat yang tidak dinukilkan kepada kita secara terperinci Secara tafsili Ini kata Imam Ibn Kathir Maknanya mu'jizat Nabi Syuaib ni Tidak dinukilkan kepada kita secara terperinci Apa mu'jizat dia yang Yang, yang kita kata apa

Ada sebahagian ulama dia yang istimbat daripada uh, hadis Nabi SAW uh, Nabi Syuaib ni adalah khatibul anbiya. Mereka mengatakan mukjizat Nabi Syuaib ini sama macam mukjizat Nabi Muhammad SAW dari sudut apa? Fasahah, dari sudut hujah-hujah tu. -hujah, dari sudut kita kata balaghah, dari sudut uh, uh, maknanya kefasihan dia dalam menyampaikan ucapan-ucapan sama macam mukjizat al-Quran yang ada dalam Quran Itulah Nabi Muhammad SAW menghimpunkan seluruh mukjizat yang ada pada Nabi-Nabi yang lain. Termasuklah, ada sebahagian ulama istimbad daripada hadis Nabi SAW bila sebutkan khatibul anbiya. Maka apa? Mereka kata Nabi Shu'aib ni mukjizat dia sama macam Nabi Muhammad. Dari sudut apa? Fasahah. Dan juga kejelasan bukti dan dalil. Macam Al-Quran. Ha, tapi Nabi Shu'aib tak dikhabarkan kepada kita. Maksudnya dia diturunkan kepada baginda satu kitab yang khusus ataupun suhuf ke atau kita kitab dia kita, tak kita, kita, kita. Ada pertanyaan ha, daripada saudara kita. Waalaikumsalam warahmatullahi Ramai nisbahkan dakwah kepada Syekh Muhammad Abdul Wahab. Adakah keadaannya sama dengan keadaan sekarang? Apakah perbezaan ketara zaman sekarang berbanding kaedah dakwah Syekh? Baik. Soalan yang bagus. Ha. Dakwah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah ta'ala adalah dakwah yang dibina di atas dasar ilmu, yang dibina di atas dasar tauhid. Bahkan dia adalah umdah bagi dakwah para nabi dan rasul. Maknanya dakwah yang Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah bawakan tidak ada perbezaan dengan, dakwah para nabi dan rasul. Kerana kita tahu bahawa pada zaman Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah berlakunya penyelewengan yang paling besar berlaku dalam masyarakat ketika itu adalah berkait dengan uh, ibadah, berkait dengan tauhid, berkait dengan kesyirikan, berkait dengan perkara-perkara yang boleh membatalkan tauhid. Mengeluarkan seseorang daripada Islam sebagainya. Secara umumnya tak ada beza. Tak ada beza. Kaedah mak, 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 maksudnya usul kita tu sama dengan Syekh Muhammad bin Abdul Eh. Cuma perincian. Perincian dari sudut tempat dari sudut keadaan situasi yang tu perlu diperincikan lah. Adakah sama 100% macam apa yang berlaku pada Syaih, macam pada berlaku pada zaman Syekh Muhammad bin Abdul Rahab. Rahimahullah maknanya dari sudut keadaan pendakwah, dari sudut keadaan pemerintah, dari sudut keadaan masyarakat, kemudian dari sudut sistem masyarakat tu. Kena ambil, kena, maksudnya kita masuk dalam lapangan dakwah. Bukan kita kena tengok Okey, aku nak ambil siapa punya contoh teladan aku. Okey, ambil uh, katakan nak ambil Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, kemudian kita terus nak implement 100%. Tak macam tu, tak semudah macam tu. Ya, yeah, kita ambil usul-usul yang disepakati. Tetapi dalam sudut kaedah, dalam sudut kita kata manhaj ataupun dari sudut kita kata wasail, lebih tepat wasail dakwah, berbeza. Wasilah-wasilah dakwah tu dah berbeza zaman sekarang. Apa yang ada pada zaman Syekh Muhammad Barat, memang sama, Masalah pun berlaku sama juga. Benda yang syirik berlaku pada zaman dan berlaku juga pada zaman kita di negara kita di di, di tempat kita dan masalah tu mungkin lebih teruk. Kan? Ha. Tetapi da dari sudut kita kata uslub dakwah, dari sudut apa dia kata wasilah dakwah tu mesti ada perbezaan. Usul tak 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 beza. Ha. Kaedah dakwah Syekh, kita tak boleh kata uh, sama 100% berbeza satu satu Dia ada persamaan dan ada juga perbezaan-perbezaan. Banyaklah benda tu kita kalau kita nak sentuh sebab anak kata mengaji usul dakwah. Apakah kedudukan juga memainkan peranan saya bersama pemerintah dan ada diberikan kuasa berbanding sekarang tidak kita tidak bersama pemerintah? Ya, ini salah satu. Salah satu. Ya, sebab itu dua syarat yang boleh mengharuskan kita untuk berdakwah dengan syiddah wal ghillah dengan keras dan tegas syarat dia dua yang pertama tahqiqul qudrah mesti ada kekuasaan mesti ada kekuasaan kekuasaan di sini maksudnya ada syauqah ada pengaruh ada ia ya, bersama dengan pemerintah pemerintah membantu kita menolong kita mesti ada syauqah Kita pegang institusi-institusi penting. Ha, itu berapa penting? Syaukah. Ada syaukah. Dan kedua, intifa'ul mafasid. Mesti ternafi kerosakan-kerosakan. Baru kita kata dakwah tu boleh dilakukan dengan ketegasan dan kekerasan. Tak sama lah Syed Muhammad bin Abdul Rahab dia dibantu oleh pemerintah ketika itu. Kita sekarang ni tak tak berbeza. Negeri-negeri pun berbeza pemerintah hari berbeza orang yang duduk dekat pergelis dia dapat raja yang suka dekat sunnah betul tak dan diisytiharkan bahawasanya perlembagaan agama ikut sunnah walaupun tafsiran boleh datang macam-macam tetapi paling kurang kita tahu kita semua tahu di pergelis betul tak tak sama dengan di mana di Perak. Tak sama dengan di Negeri Sembilan. Tak sama. Di negeri-negeri lain, tak sama. Itu taruh di dalam Malaysia ni kita ada belah-belah negeri. Kemudian pentadbiran pun berbeza-beza. Raja pun berbeza-beza. Penasihat raja pun macam-macam jenis orang. Sebab so, tu dia berbeza. Dia lebih complicated. Kita tak boleh letak satu keadaan keadaan kita di sini, kemudian kita nak, om, terus kat sana. Kita terus nak implement 100% macam tak boleh, tak boleh. Itu bukan bukan hikmah. Orang yang kata kita terus nak implement 100% macam apa yang keadaan zaman Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dengan keadaan kita ni 100% nak implement dia orang yang tak ada hikmah. Sebab dia tak letakkan satu pada tempat dia. Dakwah ni bukan semata-mata kita nukil dalil. Nukil dalil okey bawa ayat Quran bawa hadis eh orang terima okey dia beriman siapa lawan siapa lawan dekat komen aku ah ha, dia kafir dia penentang dia musuh kita bukan macam tu dakwah <laughs> orang ni ingat mudah dakwah ni dia ingat dakwah ni okey kita tulis kat Facebook itulah aku dah dakwah memang itu satu wasilah dakwah tetapi bukan bermaksud kita telah menjalankan tanggungjawab dakwah tu sepenuhnya 100%. Okey aku. Ya betul kita buat based pada kapasiti dan kemampuan kita. Ya kalau kita mampu share dekat grup WhatsApp. Family kita, grup kawan kita apa semua. Ya eh, itulah kemampuan dakwah kita yang kita mampu. Tetapi kita bincangkan dari sudut usul dakwah. Dakwah yang lebih universal. Dakwah yang melibatkan kita kata apa? Mu'amalah dengan pihak berautoriti. Bermu'amalah. Maknanya ada asnaf, madu'uin. Ada tingkatan-tingkatan. Tahap-tahap Manusia itu berbeza-beza. Ini diraihkan oleh dakwah. Ini ada dalam masalah yang dibincangkan dalam usul dakwah. Kita kena raihkan tahap-tahap manusia. Bukan kita buka Facebook, kita buka Twitter. Semua orang yang ada kat situ, ada orang tak tahu, ada orang awam, ada orang hak yang pertengahan, ada orang gini, ada orang ada kena syubahat, ada orang kena syahwat, kemudian kita pun generalize. Siapa tak terima aku apa dalil aku, kafir. Siapa tak terima aku punya video ni, tak betul. Bukan macam tu. Sahabat-sahabat yang ada hari ni, dia pun ingat dakwah mudah macam tu. Tak. Dakwah ni melibatkan, dia, dia kita kata kena faham seni dalam dakwah. Kehalusan. Memanglah kita dah belajar khatam kitab tauhid dan sebagainya tapi kena kena tahulah macam mana nak dakwah tauhid macam mana Adakah kan adakah terus pergi tempat orang yang benci dengan nama Syekh Muhammad bin Abdul Wahab terus kita nak buka kita bertahid tak ikhmah so orang lari semua jadi kita kata orang tak terima dakwah kita orang menentang dakwah itu bukan macam tu saya so, tu Nabi SAW tunjukkan macam mana dakwah Nabi tak lantik semua jenis orang untuk berdakwah ke Yaman misalnya. Nabi lantik orang yang faqih. Muaz bin Jabal radhiyallahu an. Nabi lantik Muaz. Bukan Nabi lantik siapa-siapa saja orang Arab Badui mana baru taubat ke Nabi lantik tak. Nanti orang yang betul-betul faqih untuk berdakwah. Sebab orang yang tak ada ilmu kalau dia berdakwah habis rosak. Tu Nabi hantar Muaz bukan calang-calang sahabat Nabi kata inna ka ta ta'ti ya inna ka ta ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi shahadatu alla ilaha illallah hanya hatta orang yang faqih orang yang ada ilmu fiqh orang yang ada pemah kefahaman yang mendalam ini fiqh pun tak lepas ha fiqh tentang taharah pun tak lepas ayat ay ay apa ayat musta'mal apa ayat mutlak ayat musta'mal pun tak leh beza Man. mandi wajib pun tak, tak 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 apa tak betul lagi Um dia nak masuk dalam arena dakwah yang macam-macam Itu belum kita bincang lagi tentang perkara-perkara yang halangan-halangan dalam dakwah. Bukan setakat halangan yang daripada pihak ketiga, keempat. Halangan yang datang daripada nafsu kita, syaitan. Itu syahwat kita. Orang yang masuk dalam dakwah ni nak dia nak nak kepentingan dunia. Ha, itu belum kita bincang lagi tentang talbis iblis. Banyak. Benda ni banyak sangat. Complicated. Sebab tu kena mengaji, kena mengaji, kena mengaji. Jangan kita tuang kelas. Ha, tuang kelah, jangan tuang kelas. Jangan tak pergi kelas. Tapi duk sibuk dekat Facebook tu macam dia lah mujtahid mutlak. Macam dia lah apa. Kalau dia oh lah apa lagi faham. Dia cakap terang Banyak yang buat masalah ni dia pun tak pergi kelas. Macam dulu dekat YT juga. Dia follow apa program dekat YT tapi tak habis. Keluar-keluar dia dakwa macam-macam. Mengaji dekat YT, mengaji dekat tempat ni sama je perangai. Mengaji dekat tempat tu, mengaji tapi tak bila tengok rekod tak datang kelas pun. Tapi orang pun cepat-cepatlah angkat dia. Inilah pendakwa. Itu lawanlah dengan guru-guru dia mengajak siang malam pagi petang. Macam-macam fitnah. Benda tu dah berlaku dulu. Dakwa macam ni, dakwa macam tu. Yang masuknya skamernya ada orang yang ya kita kena kena faham ada orang dia ingat dakwah ni lubuk emas ha ni Ana kena bagi tahu juga ada orang dia ingat dakwah ni lubuk emas untuk dia buat duit ialah sebab Allah ni apa benda yang paling mudah untuk buat duit jual agama ha kan orang jual agama sekarang ni orang ramai jual agama lah, ha? paling mudah sebab tu ada orang dia ingat dakwah ni lubuk emas Ya kita kata lubuk emas tapi lubuk emas untuk akhirat kita emas untuk akhirat kita pahala untuk akhirat kalau kita faham dakwah ni adalah kita kata apa lubuk untuk kita buat pahala yang tu betul untuk pahala di akhirat bukan untuk kita mengaut keuntungan dunia tak jangan ingat dakwah ni untuk kita kita apa ambil kesempatan atas harta benda orang itu yang berlaku pada dakwah Ahlul Bina' wal ha, sebab tu dakwah mereka apa? Ha, siapa nak tolong baca Quran, meh? Ha, upah kat saya. Sebab tu dia tak mau orang orang awam ni pandai baca Quran. Pasal dia nak apa? Dia nak eksploitasi. Sebab tu dia tak mau orang, orang orang awam ni pandai berdoa. Sebab tak, takut orang tak bayar dekat dia untuk doa. Untuk buat tahlil, untuk baca yasin. Ha, itu realiti dia. Untuk buat bidah lah cerita. Kan? Dia masuk, dia masuk buat macam tu. Orang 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 bagi dia duit. Eh, itu kita kata daya kulu amwalan amwalan nas bil batil. Makan harta manusia dengan dengan cara batil. Tak maulah Sebab tu dia pun marah kalau kita nak mencerdikkan umat. Dia pun nak membodohkan orang. Ha, eh, kita ajak, okey rukyah jampi ni kita boleh belajar sendiri. Siapa boleh baca Quran? Sebab tu, tengok kita kenapa pusat-pusat pengajian sepatutnya memang mereka kena fokus untuk ajar orang membaca Quran tu kena baca Quran bagi betul. Sok kelas tajwid. Masuk ke lepas tajwid tu naik sikit masuklah kelas kita kata apa kelas belajar tafsir ke? Ha, harfiah dengan tafsir ke? Ah ha, ikut ikut flow. Tapi kena belajar juga ilmu-ilmu lain, ilmu akidah kena belajar. Semua kena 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 seimbangkan. Ilmu hadis kena belajar. Tazkiyatun nafs kena belajar. Ilmu dakwah kena belajar. Manhaj kena belajar. Semua kena belajar. Kalau betul-betul kita nak apa? Kita betul-betul nak menyeluruh. Supaya kita tak bergaduh dengan orang. Tak bergaduh dengan orang maksudnya kita tahu nampak satu sisi je. Kita jahil satu sisi lain. Kemudian kita duk nampak, ah ha, ni lah sisi yang aku nampak ni, sudut yang aku nampak ni lah betul. Padahal dia salah. Dia tak dia tak nampak ada orang tengok lagi banyak sudut. Sebab orang banyak, ada, ada banyak lagi sudut pandang ilmu yang orang nampak. Bukan setakat apa yang belajar je. Sebab tu kena belajar semua. Paling kurang kena tahu asas-asas. Sebab tu orang buat uh, program ilmu tu, dia orang buat, ada buat yang bersilibus. Kalau kas, rasa tak mampu, jangan lebih sudu daripada kuah. Senyap lah. <laughs> Dah tak mampu kan? Senyap lah. Sebab itu kita kita, kita kena, kena kena ingatkan benda ni. Ha? Beza. Ha? Antara kita kata keadaan-keadaan. Kalau tak kita menipu. Dan kita menzalimi orang lain. Dengan hukum kita yang berdasarkan hawa nafsu, Bukan berdasarkan wahyu, bukan berdasarkan petunjuk. Kan? Itu yang kita kata menyebabkan lebih rosak dakwah. Fabima fabima rahmatin minallah, fabima rahmatin minallah lintalahum. Walau kunta fadhan ghalidhal qalbi lam fadhu min hawlik. Allah tegur dalam dakwah. Kalau bukan kerana rahmat Allah. Rahmat daripada Allah. Misalnya wahai Muhammad takkan bersikap lunak terhadap mereka. Lemah lembut terhadap mereka. Walau <tuh> kunta fadhan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Kalau lah engkau bersifat keras, bersifat kasar terhadap orang-orang yang di sekeliling. Sudah tentulah mereka akan melarikan diri. Mereka akan menjauhkan diri daripada kamu. Allah Ta'ala ajar Nabi kita. Dalam dakwah Sisi Kehalusan Rifq Walin Itu yang diutamakan Bukannya Al-Jafak Bukannya Syiddati wal-Ridah Ada keadaan dia Tapi bukan itu yang Asal Kalau tak rosak dakwah Orang akan lari so, Allah Ta'ala didik Nabi Nabi kita SAW Jadi kita ikut Nabi lah ya dakwah Nabi keras-keras ke lembut? Lembut. Ada waktunya Nabi keras tapi keras tu ada keadaan dia. Kan? Ada keadaan dia. Itu nah, kita mengaji ng tu. Jadi kita dah, dah, sebut dah tadi kan? Baik. Jadi uh, bayinatun min rabbikum kata Imam Ibn Kathir dalalatun wa hujjatun wadihah wa, wa urhanun ala sidqi bihi wa annahu arsalani. Baik, jadi tak disebutkan tentang mukjizat Nabi Shu'aib alaihi salam secara terperinci. Kata Imam Ibn Kathir. Alati lam tunqal ilayna tafsilah. Baik. Jadi apa seruan Nabi, Nabi, Nabi Shu'aib alaihi salam fa ha, awfu al kaila wal mizana wa la tabqasu an-nasa asya'ahum wa la tufsidu fil ba'da maka hendaklah kamu ha, memenuhi takaran فاوفوا بالكيل فاوفوا بالكيل فاوفوا الكيل. فأوفو الكيل والميزان فاوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس اشياءهم Fa'awful kaila wal mizan. Sempurnakanlah. Takaran, timbangan, sukatan dan timbangan. Wala tabakhasun nasa Dan jangan kamu mengurangkan harta benda manusia itu. Ataupun mengurangkan apa yang menjadi hak. Hak-hak manusia. Perkara-perkara yang asya'ahum. Inilah apa, apa dia apa dia muamalah kamu perniagaan kamu ha, perdagangan kamu Ha apa sahaja muamalah dengan manusia jangan kamu kurangkan hak-hak mereka. Ini ha. kita kena ingat satu lagi. Satu lagi yang menjadi fitnah juga dalam manhaj. Ha. Dalam sebahagian syabab ini kerana kejahilan adalah ber, apabila beranggapan manhaj salaf ini hanya tertumpu kepada mentahzir dia, dia pun ingat bila nak jadi salafi ni kena tahzir orang, tahzir orang ni, tahzir orang tu dan menentukan siapakah ahli bidah ah dan siapa ahli sunnah. Depa ingat bila jadi salafi ni, automatik kena tahu siapa ahli sunnah, ahli bidah. Ah. Semua semua yang jadi salafi kena hukum orang. Ha nah, ini antara salah salah faham yang sangat dahsyat, yang sangat teruk berlaku di di di, di kalangan sebahagian golongan salafi itu sendiri, mereka ingat bila jadi salafi ni dikena kena tahu semua orang kena tahu. Siapa fulan dan alan ni ahli bidaah ke ahli sunnah wajib semua kena tahu inilah manhaj sampai hak yang merangkak-rangkak baru mengaji Quran baru mengaji Iqra satu Iqra dua pun nak hukum orang fulan orang tu orang ni ahli bidaah tak sedar diri Quran pun baca masih lagi berterabur masih tak betul baca Qurannya tapi dia punya nak hukum orang tu oh tokoh fulan ini ahli bid'ah. Ah. Dia ni ahli bid'ah. Ah. Dia ni duduk dengan ahli bid'ah. Ah. Padahal habuk pun tak ada. Dia tu sendiri. Yang ni salah faham. Eh nak kata menuntut ilmu pun tak layak lagi lah nak bagi level menuntut ilmu. Talibul ilmi tak layak lagi. Tapi dia rasa dia tu lah yang paling salafi sekali. Bila dia ingat manhas ni kerja dia asyik duk bincang tentang alan fulan ha, macam mana pendirian kamu tentang fulan dan alan ha, lah? dipanggil imtihan uji orang ha. kamu duduk dengan siapa oh duduk dengan ustaz ni Ah, ha, ustaz ni mumayyiz ha, ustaz oh dia pandai pandai guna istilah mumayyiz kalau tanya dia mumayyiz tu apa dia pun tak tahu dia dengar orang cakap mumayyiz ni orang kata dah mula merenggangkan ketegasan Ustaz-ustaz ha. ni dah mula dah apa, Berbaik-baik dengan ahli bida'ah. Kita tanya dia ahli bida'ah ni apa ciri-ciri dia. Apa dawabit apa ni pun tak tahu. Tapi sebab, oh sebab orang tu fulan cakap dia ahli bida'ah. Fulan tu imam. Oh, fulan tu syekh sekian-sekian-sekian. Tapi dia tak tahu apa pun. Dia pun ingat manhasalaf salaf ni hanya tertumpu kepada persoalan Mujalasati ahli bida'ah. Hanya persoalan duduk dengan ahli bida'ah tak boleh. Itu saja. Dia fahamnya itu saja dan depa buat buat, buat, buat kaedah dan lazim lazim yang batil siapa duduk dengan ahli bidah dia automatik jadi ahli bidah. Jadi sebenarnya lazim ni macam lazim khawarij lah. Man lam yukaffiru kafir فهو kafir Man lam yubd' mubtadi' فهو مبتدع. Dibuktikan lazim yang lazim yang batil. Siapa yang tak mengkafirkan orang kafir dia kafir. Kalau orang tu betul-betul kafir tak apa ni tak orang tu orang Islam. Ha, dia, dia takfir. Man lam yubaddi' man, man lam yubaddi' mubtadi'an fa huwa mubtadi'. Ha, dia bagi lazim dia. Siapa yang tak membid'ahkan orang yang bid'ah, ah, maka dia bida'ah juga. Lazim dia tu batil. Dibuat lazim ka dan kaedah sendiri. Itu jadi, siapa duduk dengan fulan, ahli bidah. Ah. Sebab dia ahli bidah. Ah. Sebab apa? Sebab dia ahli bidah. Ah. Sebab apa kita kata jadi bid'ah ah tu? Sebab dia ahli bid'ah. Ah. Ha, yang tu je jawapan dia. Sebab dia telah membantu ataupun dia telah menolong ahli bid'ah. Ah. Dia telah menyokong ahli bid'ah. Ah. Automatik dia jadi ahli bid'ah. Ah. Oh punya senang dia punya kaedah. Tu sampai kadang-kadang tu ada yang apa? Kerana dia telah like page ahli bid'ah. Ah. Oh ahli bid'ah. Ah. Like. Like. Status pun tak boleh ahli bid'ah. Ah. Ana, ana nak cerita apa? Ana pernah cerita sampai tahap bermuamalah nak jual beli barang pun tak boleh ha, sampai tahap tu bukan tak ada ni betul syabak-syabak yang ada kat negara kita ni depa baru nak sebab ana sebab tu ana kata baru nak baru nak kenal depa bukan ada pengalaman pun kita kita yang duduk belajar dan kita berhadapan dengan pokok-pokok ni kita lama dah Bukan semua benda kita nak cerita kan. Ada waktu yang kita cerita memanglah kita tak cerita pasal kita tak nampak lagi waktu tu. Tapi bila kita lihat ni kita teringat. Memang. Turun daripada apa? Masjid, balik daripada Masjid Nabawi. Ya. Lah. Orang tanya. Kamu tajlis in the syakhmat. Kau duduk dengan syekh siapa? Anta tajlis ma'amal. Kau duduk dengan syekh siapa? Bila kita sebut syekh fulan dan fulan. Oh dia kata ada syekh laisa salafi. Oh mudah. Padahal syekh syekh tu. Eh, mengajar mengajak. Masjid Nabawi. Mengajak tauhid dan akidah. Pakar dalam ilmu akidah dan tauhid. Dikenali keilmuan dia. Akhlak dia. Syekh Abdul Razak. Syekh Abdul Razak Al-Badar pun kena tahzir. Waktu mengaji Madinah dulu. Orang tahzir kita pasal duduk bermajlis dengan Syekh Abdul Razak. Ini yang nak bagi tahu kedahsyatan golongan ini. Habis tak ada Itu sama mana Lepas tu belum lagi Syekh Ibrahim Rahili kena Ini antara masyarakat-masyarakat ahli sunnah Dan sekarang ni lagi ramai Orang Syekh-Syekh yang kena tahzir Termasuk Syekh-Syekh mereka yang dulu mereka angkat Pun kena tahzir juga Habis dah, tak ada dah Dan sekali kita tak tahu Mereka ni rujuk siapa Rupanya ada seorang Syekh Khabir Iblis, itu dia Syekh mereka itu hakikat dia. Ana ana terpaksa cakap pasal eh, benda ni kita dah nampak akan dah ada titik tol, titik apa? Titik apa kita kata dah ada benih-benih. Bahkan dah berlaku. Dan benda ni dah berlaku banyaklah dekat Indonesia dekat mana-mana. Dan juga masuk dalam negara Malaysia ni kita kata memanglah pasal kita dah ada connection. Ha? jangan dengar ustaz tu. Ustaz tu mau ha? memayeh. Jangan dengar ustaz ni memayeh. Habis dah tak ada dah ustaz yang sunnah. Tak ada dah ustaz yang Nabi. Semua tak ada. Last sekali, siapa? Last sekali, syekh dia. Kemudian tak lama syekh dia pun kena tahzir. Last sekali, siapa? Tinggal dia seorang. Dia seorang lah. tak ada lah. Dia kata tak faham. Eh, tak faham. Baik. Fa'uful kaila wal mizan wala talasul balik pada persoalan kita tadi apa yang anda nak sentuh maknanya sebahagian orang dia dia faham itu jelas mana yang salah sehingga kadang-kadang kita lihat mereka ini mengabaikan prinsip-prinsip yang asas sebagai seorang muslim contohnya larangan kita mengumpat orang lain riba dia tak ada ah dia tak ada warak dah bila cakap tentang orang larangan diharamkan kita untuk melanggar a'radin nas kehormatan manusia dia tak ada wara' lah dia ada syubhat lah dia kata ah cakap pasal ahli bidah ah, tak apa halal ribah yang diharuskan memanglah tapi kau confirm ke seorang yang kau kata tu ahli bidah ah, betul ke kaedah kau itu masalah dia dia tak dia tak boleh nak tafsilkan benda tu pun dia tak boleh nak perincikan dia pun tak dia pun tak tahu dia dengar dengan orang cakap hanya siqah, hanya percaya-percaya, kemudian ahli bin'ah. Ah. kaedah dia senang. Walak wal barak yang sempit. Nah, ni satu. Banyak masyarakat-masyarakat sebut. Ni ni. Sebab dia tak bersama Syekh Fulan, dia ahli bid'ah. Sebab kalau dia bersama kita, baru dia ahli sunnah. Apa punya kaedah? Dan akhir sekali, Allah Ta'ala tetap akan tunjuk orang-orang macam ni paling paling ketara sekali kita lihat mereka akan menzahirkan akhlak yang paling buruk sekali. Macam dulu, ha, nak cerita pengalaman kita. Orang yang dia awal-awal kena mahal salah ni, dia terus terjebak dalam geng-geng ni. Awal-awal dia kena itu habis semua dia tahzir. Habis semua dia tabdik. Tak boleh. Ha? Tak boleh tu. Tak boleh. Ha? Siapa pakai seluar ahli bid'ah. Ha. Tunggu kaedah tu sampai tahap tu lah. Siapa pakai seluar ahli bid'ah. Ambil gambar, taswir, taswir, fotografi. Ahli bid'ah juga. Ambil video, ahli bid'ah juga. Punya tak ada tawabit. Sampai tahap ada yang tempat yang apa, pusat pengajian yang buka di, di Yaman. Ha? ni fitnah di Yaman. Anda ingat lagi? Antara alasan membidaahkan Syekh Fulan sebab Syekh tu dia buka mahad dia dan dia buka koperasi untuk membantu murid-murid dia. Kena tuduh apa? Ahli bidaah sebab buka koperasi nak meniaga. Pun nak meniaga benda yang harus dalam syarak diharamkan, dibidaahkan. Itu kita kata dia pun ni Sebab benda yang harus mereka haramkan. Tapi mereka tak kata, kata haram. Tapi mereka kata ni perangai ahli bid'ah mereka tuduh ini adalah ciri-ciri bid'ah. Sampai tahap buat yayasan pun dikira ahli bid'ah. Siapa buat yayasan ahli bid'ah? Waktu waktu ana kerja yayasan taklim dulu. Eh? Depa tahzir ana pasal apa? Ah ha, ustaz Hasan ni kerja yayasan. Kerja yayasan ahli bid'ah. Oh, uh, senang kaedah dia. Ya, tak sampai tak bagi salam. Ini kita pun pernah kena. Tak bagi salam, tak tegur siapa. Macam saudara dia tu macam kafir tu. Gulu. Ini memang gulu. Memang Nabi SAW larang perbuatan ni. Kita tak ada rasa syak orang saka. Ini memang gulu. Dan inilah yang menyebabkan musuh-musuh Islam dapat menjatuhkan. Cuba tengok di Yaman. Apa yang jadi sekarang? Tempat anda mengaji tu. Kalau mereka bersatu padu, kalau mereka saling kasih sesama ahli sunnah adanya nasihat sesama mereka, saling kasih mengasihi, berbeza pendapat tidak tapi tidak sampai tahap membidaahkan antara satu sama lain, mengkafirkan antara satu sama lain sudah tentu mereka boleh berhadapan dengan fitnah musuh yang utama mereka Syiah ketika itu tetapi Syiah menjatuhkan mereka dengan mudah sebab mereka berpecah dari dalam Tiba-tiba murid-murid yang datang daripada tempat ni balik dia nampak benda yang sama dan dia, dia tak ambil dia tak ambil iktibar dia tak belajar daripada iktibar sedangkan mereka itu diserang tempat mereka Ini tempat mengaji anak dulu Sebab apa syiah boleh jatuhkan? Jangan kita salahkan syiah saja. Sebab kita sendiri yang tak bersatu. Sebab realitinya memang berpecah sesama masyarakat. Tahzir mentahzir antara syekh-syekh. Anak-anak murid tambah. Itu punca dia. Dan kita tak mau jadi benda ni dekat Malaysia. Walaupun dah ada bibit-bibit dan dah berlaku. Tapi kita tak mahu. Apa yang berlaku di Yaman, apa berlaku di Timur Tengah Tak payahlah kita nak import semua Keadaan-keadaan fitan Fitnah-fitnah Nak ambil juga Hak ustaz Indonesia duk bergaduh dekat Indonesia Nak juga import masuk kat Malaysia ni Hak yang berlaku kat Yaman Nak juga import masuk kat Yaman ni Hantu dulu fitnah berlaku tu berlaku kat sana Kita ambil Tiba, bukan kita kata tak ambil Apa yang berlaku, tapi kita ambil Tiba, jangan ulang benda yang sama berpecah sesama salafiyun, berpecah sesama ahli sunnah. Ahli sunnah sesama mereka tahzir mentahzir, bid'ah membid'ah, ah, hajar menghajar, boikot memboikot. Dan kalau nak nak cerita, nak boleh cerita dengan terperinci. Fitnah mereka ni. Sebab kita berhadapan. Kita nak pergi mengaji Madinah pun kena tahzir. Nak pergi mengaji Madinah, kita duduk Yaman dapat Madinah, kita nak pergi Madinah pun kena tahzir. Sebab apa? Sebab tak mengaji. Dia pun kata Madinah itu sudah jadi tempat ahli bidah. Ini teruk. Madinah itu sudah jadi tempat ahli bidah. Wallahul musta'an. Itu itu realiti dia. Orang ingat oh ni benda ni mungkin masalah peribadi ustaz. Tak, tak ni sebenarnya masalah sikap dan masalah kejahilan dan masalah sikap ghulu, sikap melampaui batas, sikap taksub. Macam-macam lah. Allahumma Ustaz. Ya. Yeah. Di Singapura pun berlaku kan. Para orang yang tak berjanggut tak mahu bagi salam. Haa nah, sama. Ingat lagi waktu kami di Madinah. Ada seorang syekh ni daripada Syria. Jadi dia cukup janggut dia. Bila dia masuk kelas. Anak-anak murid ni pandang pelik. Syekh ni dia ada hikmah. Dia bagi tahu dekat dia. Dia, dia tahu anak-anak murid dia ni semua girah semangat. Dia bagi tahu siap-siap. Dia buat disclaimer. Dia kata aku sebenarnya memang ada janggut. Sebab apa aku cukup janggut? Sebab waktu tu rejim Bashar Assad tak bagi kalau siapa yang maksudnya orang-orang yang daripada Saudi daripada Madinah khususnya bila nak masuk ke Syria ketika itu tentera akan uh, dekat dekat airport maknanya kalau orang tu berjanggut maka dia akan ditahan dan dia akan di soal siasat. Dan ada yang kena tahan masuk penjara dan sebagainya sebab itu dia kata Syekh kata aku terpaksa cukur janggut aku dan aku bawa balik dari Syria. Ha, ini ingat lagi. Dan masyarakat-masyarakat ni tak ada masalah. Dia tahu. Ada keadaan tapi sebahagian Orang-orang yang jahil ni dia cepat nak hukum. Dia tak tahu keadaan. Nah, itu kita kata kena kena ada hikmah. Kita kena tahu. Mengaji usul dakwah. Betul. Kita kata banyak orang yang berpisah antara suami isteri, berpisah antara saudara mara disebabkan oleh fitnah. Berpisah antara bergaduh antara murid dengan anak murid, guru dengan anak murid, murid dengan murid, sebab kita tak hadapi benda tu kita seronok kita tak kita tak nampak ha? kita seronok kan tengok kat Facebook oh tengok syok orang like kita punya status oh ah ha? orang backup kita tapi kita tak berhadapan dengan situasi macam tu apatah lagi waktu anak duduk di sana dulu perang musuh musuh di luar dan ada musuh dalam dalam di dalam yang memecah belah kan wallah musta'in itu benda tu cuba nak kita nak masuk pula nak bawa masuk mai nak buat masalah ha? tak sama tak boleh ben. baik jadi Manhas salaf ni bukan semata-mata tertumpu kepada isu siapa bidah siapa muktari siapa buat sekian sekian benda dia jadi ahli bidah siapa buat macam ni dia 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 automatik jadi ahli bidah bukan itu semata Manhas salaf kata para ulama apa Manhas salaf ni akhlaqan wa manhajan wa aqidatan akhlak mesti ikut salaf manhaj mesti ikut salaf akidah kena ikut salaf bukan akidah ikut salaf akhlak ke laut akhlak ikut ahli bidah ah punya akhlak akhlak ahli bidah saja yang suka boikot memboikot tanpa hak mengkafirkan antara satu sama lain membidaahkan antara satu sama lain ini adalah simah ahlul bidah wal ahwa ahli sunnah tak Sahabat Nabi dulu mereka berselisih pendapat. Mereka berselisih pendapat sampai ada yang berperang. Muawiyah dengan Ali sampai berperang tetapi mereka tak sampai kafir mengkafirkan bidah ah membidaah antara satu sama lain. Itu sahabat Nabi. Siap orang tanya dekat Ali tentang Muawiyah, Ali puji Muawiyah. Orang tanya Muawiyah tentang Ali, Muawiyah puji Ali, Ali. Tapi Still ada perbezaan pendapat Walaupun perbezaan pendapat Tetapi tak membawa mereka kepada Kafir mengkafirkan Tak ada Bawa satu riwayat yang sahabat saling kafir mengkafirkan Antara satu sama lain Bila mereka berbeza pendapat Tak ada Maknanya apa? Ahli sunnah bukan itu simah dia. Bukan itu tanda-tanda ahli sunnah Kafir mengkafir antara satu sama lain Bida'ah membida'ahkan antara satu sama lain Bukan Ini adalah simah ahli bida'ah wal-ahwa Ahli bida'ati wal-ahwa jadi kita kena faham. Dah banyak lagi lah kalau kita, kalau kita mak, maksudnya kalau kita bincangkan isu ni secara apa, terperinci, kita akan nampak. Ha, kita akan nampak. Jadi, kita katakan akhlak. Ha, dari sudut apa? Ha, salafi dia mestilah. Bukan kerja nak nak bida'ah ke orang. Ha, salafi ni juga ha, mesti cakap benar. Ha, salafi ya. Mesti amanah. Ini salafi ya akhlak. Mesti adil. Adil. Kena adil. Berlaku adil. Ha. Salafi mesti ada integriti. Ha, bila buat kerja orang orang bagi kerja jangan culas. Itu ha. Ha, dia tak nampak Salafi. Dia nampak oh sebab dia ha, sokong geng kita tak apalah dia buat apa pun dia orang ke dia tipu orang ke apa tak apa yang penting dia Salafi. Ha, dia pukul isteri dia kat rumah ke pun tak apa. Yang penting dia salafi. Yang ni yang jadi macam samsing tu. Anak, anak boleh kata jadi manhas salah ni jadi macam tempat orang samsing masuk. Oh, samsing ni, samsing ni. Orang yang bekas bertaubat ni masuk. bertaubat orang bertaubat ni masuk, masuk, masuk. Jadi oh kita buat persatuan salafi. Kemudian kita pergi. Ha, dia jadi macam samsing lah. Ha, tapi dia sendiri tak salafi dari sudut akhlak dia. Mu'amalah dia dengan manusia. Eh. Saudara sendiri pun ha, dia boykot. Kawan tu buat salah sikit dia terus boykot. Sebab apa? Alasan dia boikot boykot ahli bidah. Ha, tak betul je lah. Ha, bukan macam tu. Tak bagi salam pasal apa? Pasal ha, dia ni ha, apa? Ha, telah duduk dengan ahli bidah. Ha, oh, duduk dengan ahli terus jadi bidah. Apa punya kaedah? Eh, Allah mustahil. Al. Wallahu musta'an ha? wa alaihi at -tuklan. Baik. Jadi sebab itu kalau kita tengok balik dalam ayat ni fa'uful kayla wal mizan wala tabkhasu an-nas ini melibatkan apa kita kata integriti eh? melibatkan amanah maknanya sikap menzalimi orang menzalimi harta benda orang maknanya mengurangkan takaran ini menjadi isu dalam dalam dakwah dalam manhaj setengah orang dia kata pasal dia geng kita dia datang kelas kita okey dia buat salah pun kita kena backup dia pasal dia geng kita ni style hisbiyun style ahli bidah ah. tak apalah dia buat salah oh, semua semua orang ada aib semua tapi but, kalau orang lain kita tak tak nampak pula aib kalau geng kita aib sikit kita kata aib ni aib eh, tak apa pasal dia salafi pasal dia mana boleh macam tu bila kita kita hentam orang oh or kita duk duk jaja aib orang tak apa pula bila geng kita ada aib buat benda yang khianat buat benda yang korak kita simpan ani nah, style samsing jangan kita rosakkan manhaj salaf ni barisan orang apa orang nak ikut salafi ni dengan sikap-sikap samsing -sikap ni Haa itu yang jadi. Ha, jom kita gaduh. Jom kita gaduh. Gaduh kat media sosial lah kan. Ha, jom kita gaduh. Jom. Nak pukul ke? Ha, jom jom. Ha. Tengok je perangai samseng. Ini salafi ke? Ha. Duk nak bertumbuk dengan orang. Nak pukul orang. Ini bukan salafi. Salafi bukan kaki pukul. Kan? Eh, tapi dia pasal ni eh, pasal aku nak ha, nak kat sunnah lah ni aku nak pukul orang. Oh. Dia jadi samseng lah. Tak mau, Jangan. Wallahumussalam. Soalan. Bagaimana sikap kita pula pada ahli keluarga yang berfahaman Syiah musim raya gini bolehkah kita ziarah rumah mereka dan uh, mama dan makan daripada makanan mereka. Baik, soalan yang bagus. Baik, dalam Quran Allah kata apa? Dalam surah Luqman, Allah kata apa? Allah Subhanahu taala sebut berkenaan dengan <coughs> apa dia a uh, berkenaan dengan apa kita kata uh, apa dia uh, apa dia fala ha? apa dia apa dia kalau apa kedua ibu bapa kamu ha wa wasain insan bi husna wa injahadaka Li litushrika bima laysa laka ma laysa laka bihi ilmun tidak tetinggih hamba. Atau dalam dalam ayat Luqman ayat 15 mablas. Wujudah dakak. Atau antu shirkah bila tidak ada bingkai. Tidak tetinggih hamba. Wujudah dakak. Atau antu shirkah bila tidak ada bingkai. Tidak tetinggih hamba. Wujudah dakak. Atau antu shirkah bila tidak ada bingkai. Tidak tetinggih hamba. Wujudah dakak. Atau antu tidak ada bingkai. Tidak tidak ada Fala tuti'huma. Jangan kamu taati keduanya. Maknanya kalau kedua ibu bapa kita memaksa kita, mendesak kita untuk melakukan perkara syirik, jangan kita ikut. Jangan taati mereka. Tetapi, وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا Bersahabatlah dengan mereka berdua di dunia ini dengan kebaikan, dengan ma'ruf. Maknanya tetap hak mereka sebagai kedua ibu bapa kita ada. Hak. Kita kata kita musahabah maknanya hak kita kata kita bermuamalah dengan mereka dengan muamalah yang baik makruf. Kemudian Allah tutup ayat tu wattabi' sabi laman anaba ilayya. Ikutilah jalan orang-orang yang kembali kepada aku. Sampai akhir ayat. <tuh> baik. Jadi kena ini asal. Asalnya bila sebut tentang keluarga kita ibu bapa kita asalnya Walaupun berbeza agama. Ni berbeza agama tau. Sebab tu ulama' istimbat dia tu. Walaupun berbeza agama, kita tetap diperintahkan untuk buat baik kepada mereka. Lebih-lebih lagi ibu bapa kita. Walaupun berbeza. Baik, kalau dia Syiah. Berfahaman Syiah, baik. Sini kita kena clarifykan lagi Syiah macam mana. Ha, Syiah macam mana? Kan? Adakah Syiah dia tu Syiah yang memang jelas Keluar daripada Islam seperti Syiah Isna uh, Imam uh, 12 Syiah Isna Asyariah itu majoriti yang ada sekarang kan Atau Syiah Zaidiyah ke kan? ataupun Syiah ataupun apa keadaan ikutan dia tu ha? baru ikut ke ataupun lama dah ikut ke ha? kan Maksudnya ada keadaan-keadaan asnaf, keadaan-keadaan tu kita kena raikan juga. Kalau dia ibu bapa kita, still kita kena buat baik. Dan itu wasilah untuk dakwah. Itu satu. Eh? Cara untuk eh, mana-mana kita, kita ambil peluang untuk berdakwah kepada mereka. Cuma bila keadaan status keshiahan dia tu memang dah sampai tahap keluar daripada Islam ataupun mem memusuhi, membenci dan kita yang ni dibalik pada masalah dan mafsadah. Kita kita kena timbang sendiri masalah dan mafsadah tu. Sebab tu kena ada ilmu. Adakah keberadaan kita tu akan memberi pengaruh atau kesan untuk berdakwah kepada mereka atau keberadaan kita tu kita yang akan terpengaruh. Itu semua ada benda-benda yang kita kena kita kena tengok. Soalan dia sini, musim raya gini bolehkah kita ziarah rumah mereka dan mama uh, makan daripada masakan mereka? Asal hukum bila sebut Syiah daripada Syiah Rafidah la la takal dhabaihahum wala tumkah im imraatuhum wala tusalli khalfahum Asal ani asal asal Syiah asal syi bagi Syiah ni kita tak boleh makan sembelihan mereka Syiah pula kena tengok Syiah apa majoriti Syiah Rafidah Ithna Asyariyah Mereka ini dihukumkan oleh Ulama empat madhab Sebagai terkeluar daripada Islam Tak boleh kan? Ya? Makan makanan mereka Ziarahi mereka Tak boleh Asal Tetapi asal ini pun dia ada istitna Kena ikut Kena kena tengok masalah dan masalah. Adakah mereka ni, syiah ni memang lahir-lahir terus syiah ataupun terpengaruh dengan fahaman syiah ataupun baru kena syiah ataupun syiah pun hanyalah apa suam-suam kuku maksudnya mereka pun taklah kita kata taksub ataupun mereka pun baru dah terpedaya dia ada keadaan dan kalau keberadaan kita ketika ziarah itu boleh mempengaruhi mereka kita boleh pengaruh mereka kita kata syiah ni sesat apa semua kita pergi dakwah itu harus untuk kita pergi untuk berdakwah tapi kalau setakat kita pergi nak makan-makan dan kita tahu keberadaan kita tu tak memberi pengaruh kepada mereka bahkan mungkin mereka boleh ejek kita pula ataupun mereka boleh khianat kat kita ataupun mereka boleh mempengaruhi kita tak payah pergilah. Ya? Ha tak payah pergilah. Ya? Dia tak ada isu kat situ. Silaturahim atau tak. Tapi kalau ibu ayah kita, ha ni kalau ni, ni sebab dia tanya ahli keluarga. Kalau ibu dengan ayah kita kena pergi ziarah. Sebab Allah kata apa? Wasahibhuma fid dunya ma'rufa di dunia kita bermuamalah. Tak boleh putus. Sebab apa? Sebab kalau orang kafir, kalau ay ayah mak kita kafir pun kita kena buat baik, syiah. Itu belum kita tahu lagi ke syiah di tahap mana. Adakah syiah yang betul-betul keluar dari Islam ataupun syiah yang ikut-ikut ataupun syiah macam mana? Tak dia ikut syiah uh, Zaidiah ke walaupun mungkin apa mungkin uh, mustahil benda tu tetapi kita ahli kulihal kalau ada mak ayah kita ahli keluarga kita tetap kena wasahib huma fid dunia ma'ruf tu asal kita buat baik di dunia bukan bermaksud kita meninggalkan prinsip kita ha? kita apa tanazul dengan prinsip-prinsip kita kita tengok mak ayah kita duk maki Abu Bakar Umar kita biar tak bukan maksudnya kita wasahib huma fid dunia ma'rufah Ikut ayat tu. Surah, -surah Luqman. Tu asal. Asal. Tetap kena buat baik. Buat baik bukan bermaksud kita setuju dengan kemungkaran dia. Kita setuju dengan iktiqat dia. Kena faham. Dan kita keberadaan kita tu tak menjadikan kita automatik jadi syiah pula. Ha. Jadi kena tengok keadaan lah. Maknanya adakah keberadaan kita tu akan memberi pengaruh atau kita yang akan dipengaruhi, dia tarik kita jadi syiah. Kalau kita takut, tak payah pergi. Tapi mak dengan ayah tu dia special. Mak dengan ayah tu dia special. Dia, dia lebih sikit berbanding adik-beradik yang kita yang kena benda tu mak ayah tu sebab Allah Taala perintahkan wa sahibuhuma fid dunya ma masuklah adik-beradik pun kalau kena syai'ah sama kita kena ada usaha untuk memberi petunjuk kepada mereka takwa kepada mereka kalau kita terus dia dia banyaklah kita kena tengok bukan dari satu uh, kita tak sebab tu ana tak boleh nak nak bagi fatwa kat sini ana tak tahu keadaan yang tanya ni ana tak boleh kata ana tak boleh kata dekat hantar yang tanya ni terus kena boycott. Terus kena ni. Sebab anda tak tahu keadaan anda. Keadaan anda pun tak men, anda pun tak tak bagi soalan tu dalam bentuk terperinci. Tak tahu lebih baik kita tanya jumpa terlebih depan ataupun tanya soalan tu lebih terperinci. Sebab ni soalan ada perincian dia. Kadang-kadang tak boleh. Tapi anda jawab bila datang soalan umum, anda jawab secara umum. Dan dia tak boleh implement pada orang lain pula. Mungkin ada orang lain Dan keadaan dia lain. Eh, keluarga dia tu mungkin syiah ikut-ikutan. Atau syiah ikut pasal semangat politik. Ha, itu boleh lagi. Dia hanya semangat ataupun pengaruh sikit. Tapi yang ni kalau keluarga dia tu memang eh, ikhtiqat dia orang ni syiah. Memang dia orang ni memang ikut syiah apa semua yang memang betul-betul syiah. Dia ada keadaan dia lain pula. Kemudian ada keadaan-keadaan lain yang kita kena tengok. Timbang masalah dan mafsadah. Ha, sebab bukan terus boleh boikot macam tu saja. Kan? Bukan boleh terus boikot macam tu saja. Sebab tu ahli sunnah ni dia paling rahmat kepada makhluk. Sebab kita kena tengok keadaan. Bukan kita ambil kat buku terus kita nak implement 100%. Tak boleh, tak betul. Nak ambil semua yang apa di kalam-kalam ulama yang tahzir tentang syiah dan kita nak implement 100% pada family kita. Mungkin tak adil. Mungkin family kita tak sama keadaan yang itu Ada keadaan yang kita kata keadaan-keadaan yang kita pernah kena kena lihat. Yang syiah ialah Pak Cik Sulai Siti Ustaz Rumah ada gambar kaum ini dalam lama syiahnya Tak pernah tanya syiah bagaimana Ya, oh, maksudnya Pak Cik tu je lah kan? Pak cik. Bukan semua lah kan? Semua. Dan itu, tengok lah Kalau kita bagi tahu keadaan yang spesifik Kita boleh tahu Okey katakan kalau pak cik pak cik dia saja yang syiah tapi boleh jadi mak dengan ayah dia ataupun adik-beradik lain tak syiah ataupun hanya maknanya tak tahu apa kan tak tahu apa jadi kewajipan kita lah untuk pergi dan dakwah ataupun jelaskan maknanya kita kena kita kena maknanya kita kena bina hubungan yang baik dengan keluarga kita supaya kita boleh bagi kebaikan kepada mereka nasihat dan sebagainya kalau awal-awal lagi kita bersikap memboikot macam mana kita nak nak seru nanti dia sudah dakwah ke bukan kita boleh terus uh, uh, syiah ah, lepas tu kemudian terus tak pergi ha tak. Bukan macam tu. Ha? tu. Hatta, kalau, kalau kita tengok balik uh, muamalah ulama-ulama Islam dulu dengan syiah pun berbeza-beza. Eh? Ha? bukan kata kita tak boleh langsung. Lainlah kalau dia memang kita duduk dalam majlis dia tu, majlis dia tepuk-tepuk dada apa semua tu memang jelas lah. Tak boleh lah. Ni, tapi ni majlis yang lain. Majlis dia sama macam mu'amalah kita dengan orang kafir Dengan orang-orang yang maksiat dan sebagainya Ada dalam satu majlis Rumah terbuka Rumah terbuka family Bukanlah bila dia duduk kat itu Otomatik semua jadi Syiah kan Boleh jadi ada orang yang keliru Ada adik-beradik kita yang keliru Tak semua juga syiah kan? Kemudian kita punya uh, Hukum pun Boleh jadi Belum tepat seratus-peratus eh? Rumah dia ada gambar Khomeini belum tentu dia Syiah, betul-betul Syiah ikut akidah Khomeini tu, boleh jadi dia ikut politik. Dia baca buku semangat apa apa dia buku apa dia a uh, Khomeini dia terpengaruh dengan Khomeini ada orang macam tu. Kan? Betul ke dia betul-betul Syiah? Maksudnya benda tu banyak-banyak benda yang kita kena perhatikan. Hikmah ni bukan semudah kita tengok orang tuat ni terus je. Hikmah ni kita kena tengok dari genap sudut letakkan sesuatu pada tempatnya. Ha, sebab tu sebab tu paling paling mencabar sekali bila orang tanya soalan umum, kemudian bila kita jawab, kemudian orang lain faham, dia ingat kita cakap tu kat dia. Kita cakap. Tu. Sebab tu bila bab sampai bab, bab nak tanya soalan macam ni, khususnya soalan yang boleh menyebabkan terpisahnya antara keluarga dengan keluarga ataupun suami dengan isteri, dia betul-betul kena hati-hati, Pasal Maqasid syariah asal kita nak antara antara kita selain nak jaga agama kita nak jaga juga dari sudut keturunan dari sudut kita kata apa hubungan ha, muamalah dengan manusia bukan setakat kita tengok ha, dia ni terus kita boikot terus boikot terus boycott. tak ha, tak macam tu tak semudah itu so kita banyak-banyak lagi lah maknanya kena study balik kena tengok jadi jawapan lah, Allah Taala macam tu jawapan lah. maknanya kena tengok keadaan ha, kalau dia adalah ayah ibu kita dia ada special case sebab Allah kata wa dunia ma fid dunya Kalau dia adik-beradik kita pun masih lagi masuk dalam kategori yang sama, kita tak boleh memutuskan silaturahim tanpa hak, tanpa hak. Maknanya kita kena nasihat, kena nasihat dan sebagainya. Kena, maknanya kena tahulah apa syubhat apa yang yang ada bersarang dalam hati dan kita kena itu kita kata kena kena belajarlah usul dakwah apa, -apa semua ini, kena tahu wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. Baik, nak tati dengan qadar. kadar, insya-Allah kelas akan kita akan bincang balik apa yang menjadi apa dia dakwah Nabi Syu'aib alaihi salam, bagaimana baginda alaihi salam melakukan dakwah baginda kepada kaum Madian. Kita akan tengok apa yang dikatakan oleh Imam bin Kasir rahimahullah pada kelas akan datang insya-Allah. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته